Sementara itu, pasukan petugas khas 1MDB yang akan memberi tumpuan kepada langkah pengesanan aset membawa balik semua wang hasil aktiviti 1MDB dan tindakan jenayah ke atas pihak terbabit. Dalam satu kenyataan, pasukan petugas itu menyuarakan komitmen untuk menjalankan tugas secara telus, adil dan profesional. Kenyataan media itu ditandatangani bersama bekas Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patel, Ketua Pusruhjaya SPRM Datuk Sri Muhammad Syukri Abdul, bekas Ketua Pusruhjaya SPRM Tan Sri Abu Kasim Muhammad dan pegawai bekas pegawai kanan cawangan khas Bukit Aman Datuk Abdul Hamid Badur. Mesyuarat kali pertama pasukan petugas khas 1MDB berlangsung semalam di Ibu Pejabat SPRM.